السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذكرنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وقائد الدعاة المجاهدين، وعلى آله وأصحابه ولمن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، فقد فاز المتقون. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Saudara-saudara sidang Jumat yang dikasihi dan mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, marilah
kita berusaha untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang benar-benar bertakwa kepada Allah, yang menjunjung tinggi akan titah perintah Allah dan meninggalkan akan segala tegahan serta larangannya, yang dengannya insya-Allah kita menjadi orang yang selamat kehidupannya, sama ada kehidupan di dunia yang sementara ini, demikianlah juga di hari akhirat yang kekal abadi, yang benar yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, mimbar Jumaat pada hari ini ingin mengajak saudara-saudara muslimin yang dikasihi sekalian untuk mengamati suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Anna imra'atan saudaa kanat taqummul masjida aw syabban fa faqadaha. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأل عنها أو عنه فقالوا مات. قال أفلا كنتم آذنتموني؟ قال فكأنهم صغروا أمرها أو أمره. فقال دلوني على قبره. فدلوه فصلى عليها ثم قال إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها وإن الله عز وجل ينورها لهم بصلاة عليهم. Artinya, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam kedapatan seorang perempuan yang hitam kulitnya, yang adalah dia melakukan kerja-kerja membersih dan menyapu Masjidin Nabawi, masjid yang didirikan solat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu taala anhum di bumi Madinah. Suatu ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati wanita yang sentiasa ada membersihkan Masjid Nabawi itu. Pada hari itu telah pun tiada. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajukan soalan kepada para sahabat radhiyallahu taala anhum, kemanakah perginya wanita tersebut? Lalu para sahabat radhiyallahu taala anhum menyatakan, sesungguhnya dia telah mati wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia telah meninggal. Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengapa kamu tidak memberitahukan ia kepadaku? Seolah-olah kamu mengecilkan ia. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanyakan para sahabat radhiyallahu taala anhum, di manakah kuburnya? Lalu sahabat radhiyallahu taala anhum menunjukkan kubur wanita tersebut. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke kuburnya dan bersembahyang di atasnya. Dan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa di atas kubur tersebut kepada wanita yang berkhidmat untuk masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya kubur-kubur ini dipenuhi dengan kegelapan, maka mudah-mudahan doa aku ini akan menerangi kubur-kubur mereka ini.
Saudara-saudara sidang jemaat yang dikasihi sekalian, apa yang kita dapati daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengisahkan kepada kita bagaimana keprihatinan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan semua para sahabat radhiyallahu taala anhum, walau apa jua kedudukan mereka pada pandangan mata masyarakat dan mata sahabat. Bagi para sahabat, wanita yang membersihkan Masjid Nabawi itu bukanlah orang yang istimewa pada pandangan mata mereka. Namun sifat keprihatinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya membuka mata para sahabat radhiyallahu taala anhum bahawa wanita itu walaupun bukanlah ia merupakan kibaris sahabat, merupakan orang-orang yang tinggi kedudukannya di sisi para sahabat radhiyallahu taala anhum, tetapi sesungguhnya dengan amalannya, dengan apa yang dilakukan, khidmatnya terhadap Masjid Nabawi itu adalah merupakan satu kemuliaan di sisi Allah dan di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasai pemergian dan kehilangannya. Yang keduanya, saudara-saudara sidang jemaat yang dikasihi sekalian, apa yang ingin dinyatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui hadis ini, iaitulah sesungguhnya apa jua amalan yang dilakukan yang ianya adalah merupakan amalan kebajikan, sebagaimana apa yang dilakukan oleh wanita tersebut. Ia membersihkan Masjid Nabawi, membuang kotoran yang ada pada Masjid Nabi, membuang segala apa yang tidak mengindahkan pada pandangan mata orang di Masjid Nabawi. Sesungguhnya perbuatan itu adalah perbuatan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, walaupun ia kecil pada pandangan mata manusia. Saudara sidang jemaat yang dikasihi sekalian, itulah nilai kebajikan. Itulah nilai suatu kebajikan di sisi Allah Subhanahu wa taala yang kita sesungguhnya pada hari ini mungkin melihat dengan pandangan mata kita ia adalah sesuatu yang kecil, tetapi ia amat besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat kelak. Maka justru itu sidang jemaat yang dikasihi sekalian, dalam keadaan sesuatu yang kecil itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi sesuatu amalan yang besar yang dilakukan yang berkait dengan jihad di jalan Allah, yang berkaitan dengan dakwah di jalan Allah, sudah pasti ia ada satu kemuliaan yang amat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang janganlah ianya disia-siakan. Walaupun sesungguhnya jalan dakwah itu adalah merupakan sesuatu yang amat mencabar dan terlalu besar cabarannya, namun yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan janji yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara sidang jemaat yang dikasihi sekalian, sesungguhnya ibadah puasa yang sedang kita jalani ini, mudah-mudahan ia menjadikan kita manusia yang prihatin kepada keadaan saudara-saudara kita yang merasai kelaparan dan kesusahan. Dalam keadaan mereka lapar, tidak ada makanan yang cukup untuk mereka makannya. Sesungguhnya kita menjalani ibadah puasa ini dalam keadaan kita lapar seketika, namun di sana ada makanan yang enak, makanan yang cukup terhidang untuk kita rasai. Maka mudah-mudahan kita semua mengambil iktibar, pengajaran daripada ibadah puasa yang kita lakukan ini, iaitulah sifat keprihatinan kita, kecaknaan kita terhadap orang-orang yang susah, yang sememangnya kesusahan itu tidak dapat dielakkan. Saudara sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, marilah ibadah puasa yang kita laksanakan ini dengan berpandukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita utarakan tadi, menjadikan kita manusia
yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai matlamat yang agung yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala daripadanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. Saudara-saudara sidang Jumat yang dikasihi sekalian, marilah kita memperbanyakkan ucapan selawat kita ke atas junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuruti apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawat dan mengucap salamlah kamu ke atasnya dengan sesungguh-sungguhnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء ما لا يصرفه غيرك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا والطف بنا فيما نزل بنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر
wallahu ya'lamu ma tasna'un.